Selamat sejahtera, murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap kamu semua sehat dan sudah bersedia untuk mengikuti sesi pembelajaran hari ini. Apakah topik yang cikgu akan ajar? Ya, bab 10 Matematik Pengguna Pengurusan Kewangan. Wang memainkan peranan penting dalam kehidupan kita. Oleh itu, anda hendaklah bijak menguruskannya. Ingat peribahasa Melayu, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Sebelum cikgu mulakan sesi pembelajaran hari ini, terlebih dahulu izinkan cikgu dari SMK Bukit Tinggi Klang memperkenalkan diri. Saya Cikgu Siti Radewi. Salam sejahtera kepada semua. Baiklah murid-murid, sudahkah kamu bersedia dengan alat tulis, kalkulator, buku teks dan buku catatan? Kalau dah, mari kita mula sesi pembelajaran hari ini. Mari kita lihat objektif pembelajaran hari ini. Di akhir sesi pembelajaran ini, murid-murid dapat pertama, menghuraikan proses pengurusan kewangan yang berkesan. Kedua, membina dan membentang plan kewangan peribadi untuk mencapai matlamat kewangan jangka pendek dan jangka panjang. Dan seterusnya, menilai kebolehlaksanaan plan kewangan tersebut. Topik ini ada kaitan dengan perkara di sekeliling kamu. Contohnya, gambar ini menunjukkan seorang membuat keputusan kewangan yang buruk pada satu ketika. Oleh itu, cikgu akan ajar kamu cara mengamalkan perancangan dan pengurusan kewangan supaya kamu tidak terperangkap dalam situasi seperti gambar ini. Murid-murid, apakah definisi pengurusan kewangan? Pengurusan kewangan adalah proses yang melibatkan pengurusan wang daripada sumber pendapatan terhadap simpanan, perbelanjaan, perlindungan dan pelaburan. Terdapat 5 langkah dalam proses pengurusan kewangan. Kalau murid-murid lihat gambar dalam slide, 5 langkah dalam proses ini dilaksanakan secara bertangga untuk mencapai matlamat yang dikehendaki. Langkah pertama, iaitu menetapkan matlamat kewangan dapat dipecahkan kepada matlamat jangka pendek dan jangka panjang. Matlamat jangka pendek adalah matlamat kewangan yang hendak dicapai dalam tempoh kurang daripada 1 tahun dan tidak melibatkan jumlah amount yang besar. Murid-murid, apakah contoh-contoh matlamat kewangan jangka pendek? Betul. Contohnya, pembelian komputer riba, kerusi sofa, telefon bimbit dan sebagainya. Untuk jangka panjang pula adalah matlamat kewangan yang hendak dicapai lebih daripada 5 tahun dan melibatkan amount yang besar. Contohnya, simpanan untuk persaraan, pendidikan anak dan pembelian rumah. Tempoh masa untuk mencapai matlamat kewangan pun sangat penting. Faktor-faktor yang mempengaruhi tempoh masa untuk mencapai matlamat kewangan bergantung kepada 1. Jumlah peratusan simpanan bulanan seseorang daripada pendapatan. 2. Cara seseorang merancang kewangan. Dan terakhir, keutamaan perbelanjaan kepada keperluan atau kehendak. Murid-murid, sebelum belanja duit, tanya diri anda, adakah perbelanjaan ini memenuhi keperluan atau kehendak anda? Seterusnya, kita akan fahami perbezaan antara keperluan dan kehendak. Keperluan bermaksud keperluan asas seperti makanan, tempat tinggal, pakaian. Kehendak ialah sinonim dengan keinginan untuk menjalani kehidupan selesa dan mewah. Perbelanjaan mengikut kehendak akan menyebabkan seseorang berbelanja lebih daripada pendapatan yang diperoleh. Contohnya, pakaian berjenama.
Oleh itu, amalkan perbelanjaan mengikut keperluan. Kita akan mengamalkan konsep SMART dalam perancangan kewangan. Konsep SMART dapat membantu seseorang individu untuk mengawal perbelanjaan supaya dapat mencapai matlamat kewangan yang dihendaki. Tentu murid-murid tertanya-tanya, apakah itu konsep SMART? SMART terdiri daripada 5 kunci. S, specific, iaitu khusus. M, measurable, boleh diukur. A, attainable, boleh dicapai. R, realistic. Dan T ialah time bound atau tempoh masa. Baiklah murid-murid, kita akan cuba selesaikan contoh satu dengan menggunakan konsep SMART. Dalam contoh satu, Encik Ahmad merancang untuk melancong ke luar negara dalam tempoh 6 bulan. Bajet setiap perjalanannya ialah RM3,000. Gaji bulanan beliau ialah RM5,000. Beliau perlu menyimpan 10% daripada gaji bulanannya iaitu RM500. Adakah matlamat kewangan Encik Ahmad memenuhi pendekatan SMART? Yang pertama ialah spesifik. Matlamat Encik Ahmad adalah untuk melancong. Dalam hal ini, matlamat Encik Ahmad bukan sekadar melancong, tetapi beliau menetapkan lokasi iaitu luar negara sebagai spesifik. Measurable. Matlamat khusus Encik Ahmad boleh dihitung sebab beliau mengetahui jumlah wang yang akan diperlukan bagi setiap perjalanan. Attainable. Matlamat kewangan Encik Ahmad boleh dicapai dengan menyimpan RM500 sebulan daripada gaji bulanan beliau. Dan dalam 6 bulan, beliau dapat simpan sebanyak RM3,000. Realistik, matlamat Encik Ahmad yang hendak melancong sekali setahun adalah bersifat realistik. Beliau akan menyimpan RM500 setiap bulan selama 6 bulan untuk mencapai tujuan tersebut. Time bound, matlamat kewangan Encik Ahmad mempunyai tempoh masa iaitu 6 bulan. Cikgu harap murid-murid telah memahami langkah pertama iaitu menetapkan matlamat kewangan. Seterusnya, langkah kedua ialah menilai kedudukan kewangan. Langkah ini dapat mengukur prestasi anda dalam usaha mencapai matlamat kewangan. Apakah kayu pengukur bagi menilai kedudukan kewangan? Tepat sekali jawapan kamu. Ya, aset dan liability. Contoh aset yang boleh dimiliki oleh seseorang individu ialah wang tunai, simpanan, pelaburan hartanah, simpanan tetap, amanah saham atau saham syarikat. Liability pula merupakan pinjaman bank, hutang kad kredit dan sewa rumah. Kemudian, langkah ketiga ialah mewujudkan plan kewangan. Sumber pendapatan dan sumber perbelanjaan adalah komponen penting dalam plan kewangan yang dibina. Pendapatan terdiri daripada pendapatan aktif dan pendapatan pasif. Manakala, perbelanjaan terdiri daripada tetap dan tidak tetap. Pendapatan aktif merangkumi gaji, allowance, komisen dan sumber kewangan yang lain. Pendapatan pasif pula merangkumi sewa yang diterima, faedah yang diterima, dividen dan sebagainya. Kedua-dua pendapatan ini merupakan aliran tunai masuk. Perbelanjaan tetap ialah perbelanjaan yang mesti dibayar atau dibelanjakan seperti sewa rumah, bayaran insurans, ansuran kereta dan bayaran kad kredit. Manakala perbelanjaan tidak tetap berubah setiap bulan mengikut corak perbelanjaan seseorang individu. Contohnya, perbelanjaan petrol, barangan dapur, pembayaran bil elektrik dan bil air. Kedua-dua perbelanjaan ini adalah aliran tunai keluar. Murid-murid, aliran tunai positif akan wujud jika jumlah pendapatan melebihi jumlah perbelanjaan. Manakala, aliran tunai negatif akan wujud jika jumlah pendapatan kurang daripada jumlah perbelanjaan. Murid-murid,
Sebelum kita wujudkan plan kewangan, kita perlu mengambil kira beberapa langkah. Langkah pertama ialah menentukan tujuan yang hendak dicapai bagi matlamat jangka pendek dan jangka panjang. Langkah kedua ialah membuat anggaran awal untuk mencapai setiap matlamat. Langkah ketiga pula, mengira simpanan bulanan yang diperlukan untuk mencapai matlamat jangka pendek dan panjang. Langkah empat ialah menganalisis tabiat perbelanjaan. Langkah kelima ialah menetapkan tempoh masa untuk mencapai setiap matlamat tersebut. Dan langkah terakhir ialah menentukan strategi pendapatan yang akan membantu mencapai matlamat kewangan. Berikut adalah contoh matlamat kewangan seseorang individu sejajar dengan peningkatan umum. Pada umur 27 tahun, beliau ingin berkahwin dan menyimpan wang sebanyak RM15,000. Pada umur 32 tahun pula, beliau merancang memiliki sebuah kereta dengan anggaran harga sebanyak RM90,000. Beliau juga bercita-cita untuk membeli sebuah rumah berharga RM180,000. Pada usia 55 tahun, beliau merancang untuk melancong bersama keluarga dengan anggaran perbelanjaan sebanyak RM40,000. Beliau mengharapkan apabila besar kelak, beliau mempunyai simpanan sebanyak RM1,000,000. Murid-murid, bila kamu bekerja, kamu perlu mengurus kewangan dengan berkesan supaya masa hadapan anda cerah. Kita teruskan kepada langkah keempat, iaitu melaksanakan plan kewangan. Semasa melaksanakan plan kewangan, seseorang individu haruslah mengikuti perancangan pada peringkat awal. Sedia mengubah dan membuat perbandingan antara perbelanjaan bulanan yang dirancang dengan perbelanjaan sebenar. Mengutamakan pembayaran perbelanjaan tetap. Memastikan aliran tunai bulanan sentiasa positif. Murid-murid, sila lihat jadual perbelanjaan Encik Amir. Adakah perbelanjaan Encik Amir seperti yang dirancang? Tentu, jawapan adalah tidak. Beliau perlu mengurangkan penggunaan tenaga elektrik sebanyak RM50 dan juga perlu mengurangkan perbelanjaan makanan sebanyak RM250. Dalam contoh dua, Puan Shanti merancang membelanjakan RM25,000 untuk mengubah suai dapurnya dalam masa setahun. Jadual menunjukkan plan kewangan keluarga Puan Shanti dan aliran tunai sebenar. Soalan ialah A. Tentukan sama ada Puan Shanti boleh mencapai matlamat kewangannya. Jelaskan jawapan anda. B. Suami Puan Shanti mendapat bonus sebanyak RM15,000 pada bulan berikutnya. Apakah kesan pendapatan tambahan ini kepada matlamat kewangan Puan Shanti jika jumlah perbelanjaan mereka adalah tidak berubah? Murid-murid, mari kita menjawab soalan bahagian A. Dapatkah murid-murid lihat simpanan tetap bulanan Puan Shanti? Berapakah jumlahnya? Betul. Setiap bulan, beliau dapat menyimpan wang sebanyak RM2,100 sebulan. Maka, dalam setahun, beliau dapat menyimpan wang sebanyak RM25,200, iaitu lebih daripada RM25,000 yang diperlukan untuk ubai suai dapur. Dapatkah murid-murid lihat di akhir aliran tunai sebenar tertulis pendapatan lebihan sebanyak RM450. Jumlah ini lebih daripada apa yang dirancang. Oleh itu, Puan Shanti dapat mencapai matlamat kewangannya. Beliau pun gembira dapat mengubah suai dapurnya. Seterusnya, kita lihat soalan bahagian B. Suami Puan Shanti mendapat bonus sebanyak RM15,000 pada bulan berikutnya.
apakah kesan pendapatan tambahan ini kepada matlamat kewangan Puan Shanti jika jumlah perbelanjaan mereka adalah tidak berubah? Apabila suami Puan Shanti mendapat bonus sebanyak RM15,000 pada bulan berikutnya, maka jumlah wang simpanan bank boleh ditambah. Hal ini membantu pengubah suaian dapur dalam jangka masa yang lebih singkat, memandangkan perbelanjaan lain adalah tetap. Puan Shanti boleh mencapai matlamat kewangannya kurang daripada satu tahun. Gembirakan, Puan Shanti. Murid-murid, kita sudah perhatikan contoh dua. Mari kita lihat jadual di contoh tiga. Jadual menunjukkan plan kewangan bulanan yang disediakan oleh Puan Lucy pada awal bulan. Adakah Puan Lucy berbelanja secara bijak? Jelaskan jawapan anda. Puan Lucy berhasrat untuk membeli sebuah unit kondominium pada harga RM504,000 selepas 6 tahun. Jika bayaran pendahuluan ialah 10% daripada harganya, adakah Puan Lucy dapat mencapai matlamat kewangan jangka panjang berdasarkan tabiat perbelanjaan semasanya? Kita cuba jawab bahagian A. Adakah Puan Lucy berbelanja secara bijak? Jelaskan jawapan anda. Jawapannya ialah ya. Puan Lucy berbelanja secara bijak kerana beliau berbelanja untuk keperluan asas. Beliau juga mempunyai simpanan bulanan dan beliau juga mengutamakan perlindungan beliau, iaitu membeli insurans dan tidak mempunyai hutang seperti hutang kad kredit. Murid-murid, adakah faktor yang cikgu terlepas pandang? Ya, Puan Lucy menyimpan untuk dana kecemasan. Maka beliau mengutamakan keperluan daripada kehendak. Sekarang kita cuba jawab soalan di bahagian B. Puan Lucy berhasrat untuk membeli sebuah unit kondominium pada harga RM504,000 selepas 6 tahun. Jika bayaran pendahuluan ialah 10% daripada harganya, adakah Puan Lucy dapat mencapai matlamat kewangan jangka panjang berdasarkan tabiat perbelanjaan semasanya? 10% daripada RM504,000 ialah RM50,400. Beliau perlu menyimpan RM50,400 dalam 6 tahun, iaitu 6 darab 12 bulan. Maka dalam sebulan beliau perlu menyimpan RM50,400 bahagi dengan 6 darab 12 bulan, iaitu RM700 sebulan. Oleh sebab beliau mempunyai lebihan tunai sebanyak RM2,115 sebulan. RM2,115 lebih besar daripada RM700. Maka beliau dapat mencapai matlamat kewangan jangka panjang. Seterusnya, bahagian C ialah nyatakan dua faktor yang boleh menjejaskan kebolehlaksanaan plan kewangan. Antara faktor-faktor ialah Puan Lucy jatuh sakit atau tidak dapat bekerja, kadar inflasi melebihi kenaikan gaji, sewa diterima adalah tidak tetap, berlakunya sesuatu di luar jangkaan kepada keluarga Puan Lucy yang melibatkan perbelanjaan tinggi. Baiklah murid-murid, langkah yang terakhir adalah mengkaji semula dan menyemak kemajuan. Kaji semula aktiviti perancangan kewangan anda pada hujung tahun dengan mengira jumlah simpanan dan pelaburan yang anda telah buat. Sila buat penilaian sama ada matlamat kewangan yang anda tetapkan pada awal tahun telah tercapai atau tidak. Jika tidak tercapai, jangan putus asa. Gandakan usaha anda. Mari kita lihat contoh yang terakhir, iaitu plan kewangan jangka panjang. Encik Radum bekerja sebagai seorang pegawai pemasaran di sebuah syarikat.
beliau ingin menyimpan wang untuk pendidikan anak-anak sebanyak RM170,000 dalam masa 18 tahun dari sekarang. Berikut adalah plan kewangan Encik Radun. Baki pendapatan ialah RM5,750. Jumlah perbelanjaan tetap dan tidak tetap ialah RM2,600 tambah RM3,150, iaitu RM5,750. Baki pendapatan tolak jumlah perbelanjaan ialah RM5,750 tolak RM5,750 ialah RM0. Berdasarkan plan kewangan, Encik Radum tidak mempunyai simpanan untuk mencapai matlamat kewangan jangka panjang. Oleh itu, sukar bagi Encik Radum mencapai matlamatnya. Murid-murid, mari kita membantu Encik Radum menyelesaikan masalah kewangan tanpa menggunakan dana kecemasan. Murid-murid, masih ingat bahawa simpanan tetap bulanan dalam plan kewangan asal ialah RM650. Wang yang ingin disimpan oleh Encik Radum ialah RM170,000 dalam masa 18 tahun. Maka dalam setahun beliau perlu menyimpan sebanyak RM170,000 bahagi dengan 18 tahun, iaitu RM9,444.44. Dan dalam sebulan beliau perlu menyimpan sebanyak RM9,444.44 bahagi dengan 12 bulan, iaitu RM787.04. Tapi jumlah ini melebihi simpanan setiap bulan, iaitu RM650. Maka tidak cukup simpanan setiap bulan. Tambahan yang diperlukan ialah RM787.04 tolak RM650 sama dengan RM137.04. Bagaimanakah Encik Radum boleh menambah simpanan beliau? Siapa boleh jawab? Ya, betul. Beliau boleh mengurangkan perbelanjaan bagi tujuan melancong sebanyak 15%, iaitu sebanyak RM105. Jumlah perbelanjaan bulanan baharu untuk melancong ialah RM700 tolak RM105 ialah RM595. Selain daripada mengurangkan perbelanjaan untuk melancong, beliau juga boleh mengurangkan perbelanjaan ke atas petrol sebanyak RM100 dengan berkongsi kereta dengan rakan sekerja. Dengan mengamalkan kedua-dua langkah di atas, beliau boleh menambah jumlah simpanan sebanyak RM105 tambah RM100 sama dengan RM205. Murid-murid, lihat plan kewangan baharu Encik Radu. Terdapat pendapatan berlebihan sebanyak RM205. Jumlah simpanan bagi satu bulan sama dengan simpanan bulanan tambah simpanan tambahan, iaitu RM650 tambah RM205 sama dengan RM855. Jumlah simpanan bagi 18 tahun sama dengan RM855 darab dengan 12 darab dengan 18 tahun sama dengan RM184,680, iaitu lebih daripada yang diingini oleh Encik Radum. Pada hakikat sebenar, jumlah wang yang dikumpulkan adalah lebih daripada RM184,680 kerana simpanan tahunan di bank menawarkan faedah. Kebolehlaksanaan plan kewangan Encik Radum bergantung kepada beberapa faktor berikut. Kadar inflasi harus tidak melebihi kenaikan gaji. Encik Radum sehat dan boleh meneruskan pekerjaan. Peningkatan dalam perbelanjaan boleh diatasi dengan peningkatan gaji dan pekerjaan sambilan. Tidak ada perkara di luar jangkaan berlaku bagi Encik Radum yang melibatkan kos yang tinggi.
kita telah mempelajari pengurusan kewangan dengan beberapa contoh. Marilah kita uji tahap pemahaman murid-murid tentang topik ini. Pendapatan aktif dan pendapatan pasif bulanan Puan Li masing-masing ialah RM2,000 dan RM450. Diberi bahawa dia berbelanja sebanyak RM1,680 sebagai perbelanjaan tetap dan RM400 sebagai perbelanjaan tidak tetap. Soalannya ialah A. Hitung aliran tunai bulanan Puan Li. B. Hitung aliran tunai jika perbelanjaan Puan Li meningkat sebanyak 40%. Sekarang, kita cuba menyelesaikan soalan ini. Kita lihat maklumat yang diberi. Pendapatan aktif ialah RM2,000. Pendapatan pasif ialah RM450. Manakala perbelanjaan tetap ialah RM1,680 dan perbelanjaan tidak tetap ialah RM400. Aliran tunai sama dengan jumlah pendapatan tolak jumlah perbelanjaan. Dan berapakah jumlah pendapatan? Ya, RM2,000 tambah RM450 iaitu RM2,450. Dan jumlah perbelanjaan ialah RM1,680 tambah RM400 iaitu RM2,080. Aliran tunai sama dengan RM2,450 tolak RM2,080 iaitu RM370. Aliran tunai positif. Sekarang kita cuba jawab bahagian B. Jika perbelanjaan meningkat sebanyak 40%, jumlah perbelanjaan baru ialah RM2,912. Aliran tunai sama dengan jumlah pendapatan tolak jumlah perbelanjaan. RM2,000 tambah RM450 tolak RM2,912 sama dengan negatif RM462. Tanda negatif menunjukkan aliran tunai negatif. Ini akan membebankan Puan Li dan mungkin menyebabkan beliau menggunakan kemudahan kad kredit bagi mengatasi masalah kewangan. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai di penghujung pembelajaran kita. Cikgu harap kamu semua berjaya menguasai objektif pembelajaran kita, iaitu menghuraikan proses pengurusan kewangan yang berkesan, membina dan membentang plan kewangan peribadi untuk mencapai matlamat kewangan jangka pendek dan jangka panjang. Dan seterusnya, menilai kebolehlaksanaan plan kewangan tersebut. Baiklah murid-murid, rancanglah kewangan anda dari sekarang. Berkata peribahasa Melayu, melentur bulu, biarlah dari rebungnya. Dan uruskan wang saku anda secara gigih dan serius. Murid-murid, belanjalah wang saku anda dengan bijak dan cermat supaya wang saku yang tidak dibelanjakan boleh disimpan. Cikgu mengakhiri sesi pembelajaran hari ini dengan ucapan terima kasih. Selamat belajar dan selamat maju jaya. Bye.